BP 2021 dengan kaedah laluan di seksyen 27 kilometer 39 FT 185 Jalan Simpang Pulai Cameron Highlands akan dibuka kembali sepenuhnya untuk semua jenis kenderaan pada pagi Jumaat ini. Pengerusi Jawatankuasa Infrastruktur, Tenaga, Air dan Pengangkutan Awam Datuk Muhammad Zulkafli Harun berkata, selain kerja pembersihan jalan, pembinaan longkang aliran air di kawasan runtuhan itu juga turut dijalankan oleh pihak konsesi sebagai langkah mengelakkan berlaku pergerakan tanah. Katanya malah kawasan bukit yang mengalami runtuhan turut direka bentuk secara bertingkat bagi mengurangkan risiko runtuhan susulan. Beliau berkata demikian pada sidang media di pejabatnya di bangunan Perak Darul Rizwan hari ini. Simpang Pulai ke Cameron Highland boleh menggunakan jalan di Seksyen 27 yang berlaku tanah runtuh baru-baru ini pada hari Jumaat. Pada hari Jumaat ini, sebelah pagi lah. Masa belum kita tentukan lah. Tetapi hari Jumaat, insyaAllah, jalan tersebut boleh digunakan dengan dua laluan, Simpang Pulai Cameron, Cameron ke Simpang Pulai.